Saya ambil wuduk bila azan solat Zuhur. Lepas habis azan semayang, lepas habis azan semayang, apakah yang perlu saya lakukan? Solat sunat wuduk, solat tayak masjid, solat sunat sebelum Zuhur. Jawabnya, solat sunat wuduk. Kalau kita nak ambil afdal dulu. Lepas tu solat sunat sebelum Zuhur. Kalau kita nak mamadi dengan solat sunat qabliyah Zuhur. Dah solat tayak, solat wuduk tu jadi tayak masjid dah. Faham?